Assalamualaikum. Hai, nama saya Zuri. Bahasa Padang Melaka. Nak tahu apa bisnes saya? Jom ikut saya. Check it out. Dobi To You adalah bisnes saya. Saya menyediakan perkhidmatan Dobi Cucian Biasa. Kelebihan yang daripada Dobi saya ialah saya menyediakan perkhidmatan pengambilan dan penghantaran ke setiap rumah pelanggan. Ini adalah mesin basuh saya, dryer saya dan alat diperlukan untuk cucian Dobi saya. Bentar ya. Hello. Ya bang. Jalan Semarak. Nombor 14 bang eh. Okey bang. Limit saya sampai. Okey. Assalamualaikum. Saya boleh dapat panggilan daripada seorang customer saya. Saya pergi dulu ya. Sekarang saya sedang menuju ke rumah customer saya. Kalau jauh saya akan bawa kereta ataupun menaiki motosikal. Dan kalau dekat saya akan berjalan kaki ataupun menggunakan basikal. Okey, sekarang semua dah selesai. Basuh dah, sereka pun dah. Sebelum hantar ke rumah pelanggan, ketimbang dulu. Okey, siap sedia untuk hantar ke rumah pelanggan. Idea tentang pick and delivery ini tercetus apabila saya mendapati bisnes ini belum lagi meluas di kalangan masyarakat kita. Maka, saya mengambil peluang dan kesempatan untuk memulakan perniagaan saya. Dobi To You. Sebab utama, anda patut mengundi saya kerana saya menyediakan perkhidmatan pengambilan dan penghantaran. Malah, ia dapat menjimatkan masa dan tenaga anda yang sibuk dengan aktiviti seharian. Dengan RM10,000, saya mampu menjalankan perniagaan saya. Dobi To You. Kepada pihak juri, Azura Zainal, Fiona Jane Gomez, Dr. Ivan Carey, Steve Ng, Timothy Tia dan voters saya di luar sana, andalah penentu kejayaan saya. Saya tinggalkan anda dengan serangkap pantun. 2-3 kucing berlari-larian. Jumpa anda di puncak kejayaan.